jemput dan persilakan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormatnya persilakan Yang Muhammad Datuk Seri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang berhormat Major General Datuk Seri Jamil Khair, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Yang dihormati Syekh Dr. Akrimah Said, Imam Besar Masjid Al-Aqsa, Yang berbahagia Tuan Syed Osman, Ketua Pengarah Jakim Yang Musa Dr. Haji Nur Azman Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Mai Aksa Tuan Yang Terutama Duta Besar Palestin ke Malaysia Dr. Anwar tif-tif Jemputan Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian Pertama-tamanya saya ingin mengucapkan selamat datang kepada semua yang dapat bersama-sama di majlis yang cukup bermakna iaitu majlis sambutan Isra Mi'raj peringkat kebangsaan bagi tahun 1439 Hijriah. Saya mengambil kesempatan untuk mengalu-alukan kehadiran Syekh Dr Akrema Said Sabri Imam Besar Masjid Al-Aqsa yang sudi hadir ke Malaysia. Ucapan yang beliau sampaikan sebentar tadi cukup menyentuh jiwa saya dan amat bermakna bagi kita semua umat Islam. Tatkala Masjid Al-Aqsa kini berdepan dengan pelbagai ancaman musuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, marilah kita memanjatkan rasa syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya buat julung-julung kalinya kita dapat menganjurkan majlis sambutan Isra Mi'raj peringkat kebangsaan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Isra ayat 1 yang bermaksud Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad pada satu malam dari Masjidil Aqsa yang telah kami berkati sekelilingnya Agar kami memperlihatkan kepadanya Sebahagian tanda-tanda kebesaran kami Sesungguhnya Dia maha mendengar Lagi maha melihat Kita semua telah sedia maklum Sebelum ini sambutan Israq Mi'raj disambut Secara sederhana sahaja Di masjid-masjid dan di kampung-kampung Tetapi memandangkan Israq Mi'raj ini adalah peristiwa yang antara yang teragung maka kerajaan Malaysia telah mengadakan sambutan di peringkat persekutuan adalah diharapkan usaha murni ini dapat terus jakim laksanakan pada tahun-tahun akan datang sesungguhnya penganjuran majlis ini merupakan bukti komitmen kerajaan Malaysia dalam memartabatkan Islam di Malaysia dan di samping itu memperjuangkan hak-hak Masjid Al-Aqsa sebagai masjid ketiga tersuci bagi umat Islam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian, sebelum kejadian Israq Mi'raj, Nabi Muhammad SAW telah melalui pembedahan dada yang dilakukan oleh Malaikat Jibril dan Mikail, hati baginda telah melalui proses penyucian menggunakan air zam-zam. Kemudiannya telah dibuang ketulan hitam atau alakah, iaitu tempat syaitan membisikkan was-wasnya. Selepas itu dituangkan pula hikmah, ilmu dan iman ke dalam dada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya dada Rasulullah dijahit dan dimeterikan dengan hatamin nubuah. Berdasarkan peristiwa ini, saya ingin mengajak seluruh rakyat Malaysia agar kita bersatu tanpa mengira latar belakang kefahaman dan warna kulit di dalam usaha membebaskan Masjid Al-Aqsa dan Palestin dari cengkaman Zionis. Hanya dengan kesatuan saja akan menjadikan kita lebih kuat dan digeruni oleh musuh-musuh Islam. Rasulullah telah mengingatkan kita bahawa pada akhir zaman, umat Islam akan berada dalam kelemahan. Maka orang kafir akan menindas mereka. Lalu sahabat pun bertanya, apakah ketika itu umat Islam telah lemah dan musuh sangat kuat? Rasulullah bersabda, umat Islam masa itu lebih ramai dari orang kafir tetapi mereka hanya ibarat buih di lautan. Hari ini umat Islam di seluruh dunia mencecah 1.8 bilion yang mewakili suara besar di pentas antarabangsa. Namun jumlah yang besar itu tidak mendatangkan kekuatan andainya kita sering bertelengkah, fitnah memfitnah, dan berperang dan bertelagah sesama sendiri sehingga mengundang perpecahan. Di dalam Islam, berbeza pendapat adalah dibenarkan. Walau bagaimanapun, perpecahan umat adalah perkara yang amat dilarang kerana kesannya boleh menghancurkan negara. Oleh itu, Langkah tuntas yang perlu diambil adalah usaha kepada perdamaian susulan unjuran terbaru menjangkakan jumlah umat Islam di dunia akan mencecah hingga 3 bilion pada tahun 2050. Untukmu Al-Aqsa, kami rakyat Malaysia akan meneruskan tekad dan beriltizam untuk mempergiatkan lagi usaha-usaha bagi membantu perjuangan pembebasan Masjid Al-Aqsa menulis pelbagai usaha dengan kemampuan yang ada. Peristiwa Israq telah membawa Rasulullah ke Masjid Al-Aqsa lalu dihimpunkan seramai seratus 24,000 para nabi dan rasul sepanjang zaman di dalam kerangka untuk menunjukkan simbol perjuangan, kesatuan dan perpaduan sepanjang zaman. Sejarah ini telah memperlihatkan seluruh nabi dan rasul telah berhimpun sebagai tanda solidariti, walak dan kesetiaan para pejuang risalah al-haq. Maka wajiblah kita sebagai umat Nabi Muhammad untuk bersatu dalam memperjuangkan kebenaran terutamanya untuk negara kita yang tercinta Malaysia. Kita perlu menyedari bahawa rejim Zionis adalah makhluk yang memusuhi semua manusia terutamanya orang-orang beriman. Janganlah kita terkejut kerana adanya tangan-tangan Zainis di dalam beberapa pertubuhan termasuk pertubuhan politik yang mahukan kemenangan kerana bercita-cita untuk menguasai negara agar ingin menghancurkan umat Islam. Mereka sentiasa menyerang menimbulkan pelbagai polemik dan isu untuk melemahkan umat Islam termasuk di Malaysia. Kita semua perlu pastikan niat dan agenda jahat Zionis bersama kuncu-kunci mereka harus ditentang dan disekat habis-habisan kerana ianya boleh menghancurkan Malaysia dan negara-negara Islam serta masa depan anak cucu kita. Kita tidak rela negara tanah tumpah darah kita digadai oleh mereka yang tidak ada perasaan cintakan negara semata-mata untuk mencapai kepentingan pribadi mereka. Dengan ini saya ingin menyarankan agar seluruh rakyat Malaysia khususnya umat Islam bangkit bersama dalam perjuangan. Perjuangan pembebasan Masjid Al-Aqsa bermula dari bersatu untuk mempertahankan negara dan seterusnya menolak agenda jahat Zionis yang ingin menghancurkan negara. Masjid Al-Aqsa telah menjadi lambang penyatuan kita semua di dalam isu akidah dan kemanusiaan khususnya. Oleh yang demikian, kita harus bertekad untuk terus beristiqamah dalam perjuangan bersama mempertahankan Masjid Al-Aqsa. Seperti mana firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 105 yang bermaksud janganlah kamu menyerupai orang-orang yang bercerai-berai dan berselisih sesudah datang keterangan yang jelas pada mereka. Mereka itu orang yang akan mendapat seksaan yang berat. Saya ingin menyerankan pada seluruh rakyat Malaysia bermula pada malam sejarah lagi penuh keberkatan ini dengan ibrah dan peristiwa Isra' dan Mi'raj yang berlaku ke atas junjungan besar kita akan dapat memberikan sinergi dan semangat baru kepada kita semua untuk terus mempertahankan kedaulatan negara dan mensyukuri nikmat keamanan yang Allah kurniakan melalui perpaduan. Saya mengucapkan tahniah kepada pihak penganjur iaitu JAKIM dan Yayasan Mai Aksa di atas kejayaan menganjurkan majlis pada malam ini. Saya ingin mencadangkan agar majlis sambutan Isra' Mi'raj ini dijadikan sebagai acara tetap tahunan. Malahan saya ingin juga menyarankan penganjuran majlis ini dapat diadakan jua di peringkat negeri. Saya amat berharap pihak-pihak yang lain termasuk NGO-NGO dapat mencontohi peranan yang dimainkan oleh Mai Aksa dalam memimpin kesatuan dan perpaduan khususnya melibatkan perjuangan membebaskan Masjidil Aksa. Walaupun baru sahaja ditubuhkan pada tahun lepas, namun pencapaian setakat ini amat penting untuk umat Islam khususnya di Malaysia dan di Baitul Muqaddis secara amnya. Pada akhirnya dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim saya dengan ini meresmikan majlis sambutan Isra' Miraj peringkat kebangsaan dan saya akhiri dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada Yang Rahmat Dato' Seri atas ucapan tadi. Mohon Yang Amat Dato' Seri terus kekal untuk acara seterusnya. Tuan-tuan dan puan, acara seterusnya ialah penyampaian anugerah khas Khadim Al-Aqsa. Dijemput Dedef Kehormat untuk bersama-sama Yang Mahat Dato' Seri dan dijemput Tuan Yang Terutama Datuk Dr. Anwar Al-Agha, Duta Besar Palestin ke Malaysia untuk ke pentas utama. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk makluman anugerah ini disampaikan kepada seorang tokoh yang banyak berjasa kepada perjuangan rakyat Palestin membebaskan Baitul Maqdis. Beliau ialah seorang tokoh yang berpengaruh kepada rakyat Palestin, khususnya kepada masyarakat dan penduduk Gaza. Beliau merupakan mantan mufti negara Palestin dan imam besar Masjid Al-Aqsa. Dipersilakan Fadilatul Syekh Dr. Ikrimah Sa'id Sabri, imam besar Masjid Al-Aqsa untuk menerima anugerah Khadim Al-Aqsa daripada Yang Amat Datuk Seri. Dipersilakan. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai tanda penghargaan atas komitmen dan sokongan yang tidak berbelah bagi kerajaan Malaysia, di bawah pimpinan Yang Amat Muhammad Datuk Seri Muhammad Najib, Perdana Menteri, membantu perjuangan rakyat Palestin membebaskan Baitul Maqdis. Majlis mempersilakan Fadilatul Syekh Dr. Ikrimah Said Sabri, Imam Besar Masjid Al-Aqsa, mewakili Masjid Al-Aqsa dan masyarakat sekitarnya untuk menyampaikan surat penghargaan Masjid Al-Aqsa kepada Yang Amat Berhormat Datuk Seri Perdana Menteri. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, Yang Amat Berhormat Datuk Seri ialah antara pemimpin dunia yang berani dan berjaya memasuki bumi Gaza sebagai tanda sokongan moral kepada rakyat Palestin walaupun dalam keadaan bumi Gaza ketika itu sedang bergolak tahniah datuk seri dan tahniah malaysia Alhamdulillah ini saat yang sangat uh, menggembirakan sebenarnya buat negara kita apabila Yang Berhormat Perdana Menteri sendiri diberi uh, penghargaan oleh uh, Fadilatul Sheikh Dr. Akrima Said Sobri uh, Imam Besar Masjid Al-Aqsa uh, di atas segala yang telah pun dilaksanakan oleh kerajaan Malaysia uh, memberikan sokongan penuh kepada Palestin sendiri. Jadi alhamdulillah majlis kita di uh, Masjid Tuan Kumi Zainal abidin ini telah pun berakhir dengan jayanya uh, kalau kita kita boleh ambil iktibar dengan apa yang telah pun diucapkan oleh kedua-dua tokoh pemimpin ini uh, iaitu Yab Mohammad Perdana Menteri sendiri seketika saja tadi moga-moga uh, kita semua uh, walaupun kita tidak dapat berjuang secara fizikalnya uh, membantu rakyat Palestin tetapi kita perlu sentiasa berdoa agar uh, akhirnya Palestin akan menjadi sebuah negara yang hidup aman dan damai selepas ini dan alhamdulillah juga dengan adanya uh, Dr Sheikh Krimi yang berada di sini pada hari ini menunjukkan uh, bagaimana hubungan antara kedua-dua negara ini uh, begitu uh, berada di tahap yang terbaik sebenarnya dan uh, beliau kalau kita nak kongsikan secara awalnya pernah sampai ke Malaysia pertama kalinya pada tahun 2003 dan Dato' Sheikh ini sentiasa uh, datang ke Malaysia dan pada tahun lalu juga uh, beliau datang menzahirkan pengiktirafan dan juga penghargaan kepada Malaysia di atas segala uh, usaha yang telah pun dilakukan oleh negara Malaysia. Jadi insyaallah inilah dia satu majlis yang sangat bermanfaat yang diadakan pada hari ini. Jadi terima kasih atas perhatian anda. Insyaallah kita jumpa lagi pada program-program uh, yang akan datang. Saya Syarif Rapudin. Salam Israq dan Maghraj. Assalamualaikum.